Assalamualaikum, salam Malaysia Madani, berita semasa bersama saya Iskandar Al-Haziq. Seranjaya Security Malaysia SC mengarahkan Datuk Lim Kong Soon alias Lim Hock Seng, pengasas dan pengarah Quantum Metal Exchange QMA, untuk segera menghenti dan menamatkan penawaran saham QMA kepada orang awam. Arahan itu dikeluarkan berikutan tawaran saham QMA melanggar keperluan berkaitan di bawah undang-undang security. SC menerusi kenyataan berkata tawaran saham tersebut dilakukan tanpa mendapatkan pengiktirafan dan tanpa mendaftarkan dokumen pendedahan dengan SC. Ia melanggar Seksyen 212-5 Akta Pasaran Modal dan Perkhidmatan 2007. Justru SC juga telah dimeletakkan QMA dengan butiran berkaitannya pada senarai makluman pelabur SC. Ramai dinasihatkan supaya berhati-hati ketika menilai tawaran pelaburan. Sebarang maklumat berkaitan produk pasaran modal yang mencurigakan dan tidak berlesen juga perlu dilaporkan kepada pihak SC. Mayat lelaki warga Kemboja ditemukan di Sungai Mati Kuantan dengan kesan kecederaan di bahagian badan pada pukul 12.05 tengah hari tadi. Mangsa sebelum ini dikhuatiri lemas selepas hilang ketika menjala ikan di sungai berkenaan. Pegawai Perhubungan Awam JBPM Pahang Zofadi Zakaria berkata mangsa yang dikenali sebagai Sari berusia 26 tahun ditemui di tebing sungai pada jarak 300 meter dari lokasi dilaporkan hilang. Mayat mangsa diserahkan kepada polis untuk tindakan lanjut. Laporan kehilangan mangsa telah dibuat pada pukul 9.59 malam tadi. Susulan itu, 9 anggota termasuk pegawai dari BBP Indramakota, BBP Taman Tas dan BBP Kuala Rumpin digerakkan ke lokasi untuk operasi mencari dan menyelamat mangsa. Orang ramai di Kedah diminta sentiasa berjaga-jaga dalam keadaan cuaca panas ketika ini. Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Negeri Kedah menerusi kenyataan berkata ia bagi mengelakkan sebarang perkara yang tidak diingini berlaku. Semalam, Jabatan Meteorologi Malaysia memaklumkan suhu 6 daerah di Kedah berada pada tahap 2 iaitu gelombang haba. Daerah berkenaan ialah Pokok Sena, Kubang Pasu, Padang Terap, Sik, Baling dan Kota Star serta di Perlis dan Hulu Perak-Perak. Kesemua kawasan berkenaan mencatatkan suhu maksimum harian 37 hingga 40 darjah Celsius sekurang-kurangnya selama 3 hari berturut-turut. Selain itu, terdapat 4 kawasan di Semenanjung berada pada tahap berjaga-jaga iaitu Langkawi, Kuala Muda dan Pendang serta Kuala Kangsar dan Kinta di Perak. Saudara, 10,000 jemaah membanjiri Masjid Wilayah Persekutuan sempena program Geng Subuh Macam Jumaat pagi tadi. Program dianjurkan Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi bersama Suruhanjaya Integriti Agensi Penguatkuasaan EAIC. Pada program tersebut, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Dato' Dr. Muhammad Naim Mohtar turut melancarkan aplikasi Geng Sedekah Ramadan yang bagi memudahkan dan menggalakkan orang ramai untuk berinfak. Usai solat subuh berjemaah, sesi tazkirah bertajuk Integriti Jihad Sanubariku disampaikan oleh Profesor Mahdia Dato' Dr. Muhammad Izhar Arif Muhammad Kashim. Selain itu, program Musabakah Hafazan Al-Quran juga diadakan dengan tawaran menunaikan umrah bagi pemenang tempat pertama. Bagi jemaah cilik, pihak Setia turut menyediakan sampul subuh sebagai salah satu bentuk galakan untuk menunaikan solat jemaah di masjid. Sedikit perkembangan sukan, pemain pilihan utama dari Spanyol Carlos Alcaraz mara kepusingan ketiga terbuka Miami apabila menumpaskan rakan senegara Roberto Caballas Baena. Pemain berusia 20 tahun itu menang 6-2, 6-1 dan akan berdepan pemenang pertembungan di antara Gael Monfils dan Jordan Thompson. Sementara itu, juara bertahan Daniil Medvedev turut melangkah ke pusingan seterusnya dengan menewaskan Marton Fucsovics dari Hungary. Jago dari Rusia itu akan menentang pemain pilihan ke-30 Brit Cameron Norrie pada pusingan seterusnya. Dalam aksi lain, pemain pilihan ke-4 dari Jerman Alexander Zverev meraih kemenangan 6-2, 6-4 ke atas Felix Auger-Aliassime dari Canada. Baik saudara, berita semasa berakhir di sini dari Sungai Kesegara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.